Yeah, that I see. Not a murder. Oke guys, jangan lupa tekan tombol subscribe dan tekan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan informasi kita selanjutnya. Ya, rancak ya, masih jangka. Ya, ah coba, ayok, ni mana? Di dalam jenang kau ni mana? Cukup, cukup. Oh, ada yang mana? Yang beri rancak ni? Tak iya. Lemah. Parut rantai ni. Mantap. Mati. Let's go. Ambil. Bina. Ya. Okay guys.
Dilawan mo. Dilawan mo. Ilan guys. Tadi jatuh di sini guys. Hilang guys. Masa hilang ni? Iya kekar lah, dah nak je. Ya, ini. Ini guys. Mati guys. Alhamdulillah mantap. Wow. Odi kiri. Odi. Pak lupu. Mantap. Mantap guys. Guys. Ibu awan ruk. Wow. Mantap. Pilih kada ya. Ini mana tinggal. Okey. Aduh. Beri anu. Waya netasi. Ya, udah. Mantap, mantap. Alhamdulillah, guys. Pendapatan sore. Tadi kita nyanggong di sana, guys. Kita nyanggong di sana. Itu, guys, di sana. Oh. Masih kelempek-kelempek. Jangan, jangan dilihat, guys. Sip. Mantap. Sniper jemari. Woi, hasil deh. Kokek-kokek. Mantap. Oke. Ini juga dua mata enak kok dia. Anu roh. Keburu ban. Coki air set. Sip, mantap. Nek. Kenek tak? Nek. Ambil no. Good night.